Poznan. Masya Allah, sejuk guys. Sejuk sangat-sangat ni. Sejuk. A bit bising sikit guys. Sebab sekarang ni, Bandar Poznan ni, pihak kerajaan ataupun pihak swasta sedang giat membaik pulih dan menaik taraf Bandar Poznan ni. Kalau kita tengok Bandar Poznan ni, dia dah mula membangun. Dulu satu ketika Poland ni dia macam kira negara mundur lah, tapi sekarang dah memang dah modern lah, modern dan membangun. So banyaklah korek jalan sana sini, so bising sangat-sangat. Tapi tak apalah, kita just enjoy the view kan, relax. Ya Allah, bising. Oh my god, nanti untuk construction kan. Ini sejuk ya. Tengok tu, diorang tengah buat apa, construction tu. Everywhere construction. Betul guys. Tapi kita hadap je lah kan, jalan-jalan. Messi time tak kena lah, tak sesuai, tapi tak apalah, kita tengok-tengok je, tinjau-tinjau. Yes, I do. Population kat Poznan ni tak ramai, dia dalam 530,000 orang sahaja. Dia kecil je bandarnya.
Okay guys, ini dia punya shopping mall yang rasanya paling besar kot dekat Poznan ni. Jom kejap lagi kita masuk, kita tengok apa kat dalam tu. Burung kakak tua. Alah, siap pergi lah, takut nanti kena bayar. Cantiknya dia punya interior. Oh, macam tu lah heaven. Tenang je rasa. Ni guys, tengok lift ni. Dah macam cerita Harry Potter lah kan. Wah, lawa lah. Semua batu-bata English style. Cantik. Rasanya kat Genting Highland yang kat atas tu, dekat GPO tu nampak macam ni rasanya. Eh, GPO pula yang kat atas tu. Cantiknya. Eh, connecting ke mana? Oh, ada food court sini. Amboi, food court. Mewahnya. Ke mana nak? Macam nak keluar situ ah? Macam nak keluar situ ah? Pergi sini ya. Cantik gila. Masya Allah ya, subhanallah cantik. Ni tadi kita lalu tadi ya.
Rasanya ni dia menceritakan tentang Perang Dunia Kedua dulu kot. Nak baca apa tu bahasa dia. Ada bahasa Inggeris tapi tak nampak. Tak nampak sangat. Balik dah, tapi ada train dulu tinggi. Sejuk kat bawah ni sebab dia open tau. Tak tahan lah sejuk, kena cari kopi jugalah. Planowy odjazd pociągu o godzinie 17.30.